Alia, awak rasa apa akan jadi dengan masa depan kita? Apa yang saya pasti adalah I will always love you. Wait, I'm so mad at you. Change fundamentally. Mungkin saya dah tak kenal Alia yang sekarang. Kalau macam ni boleh dapat Alia tak? Eh, mampus lah. Farhan, nama dia. Kau dengan Farhan ada something. What the hell, man? Whoa. I had it. You jangan nak kacau Aulia. Aulia nak kat kau ke? Awak tak boleh tau buat saya macam ni, Danish. Mama won't be around forever. You know that, right? No! Nasib baik ada. Boleh teman you. We make a good team. Sebab inilah kakak lari pergi Australia. Sebab abang nak kongkong kakak. Kakak, kakak tak faham. Tak, abah yang tak faham sekarang ni. I needed you. Not that you.